السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من سرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Hadirin hadirat muslimin muslimat Tuan-tuan puan-puan Yang diberkati Allah subhanahu wa ta'ala Kuliah kita pada hari ini akan memperkatakan sifat solat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum saya memulakan kuliah, saya ingin menekankan kepada tuan-tuan dan puan-puan bahawa solat ini adalah satu kewajipan yang dituntut di dalam syarak. Ini kerana telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran sebagaimana firman-Nya wa aqimus solah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in. Bermaksud maka dirikanlah solat, keluarkanlah zakat dan rukuklah kamu bersama orang-orang yang rukuk. Dan di ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala menjelaskan alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah dan adapun orang-orang yang beriman dengan yang ghaib ia akan mendirikan solat dan solat ini bukan sahaja dituntut untuk kita tetapi juga diperintahkan agar kita mengajak anak-anak kita mendirikan solat bersama sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala Wa'mur ahlaka bis salati was tabir alaiha Dan perintahlah Ahli kamu, yakni anak, isteri Agar mendirikan solat Dan bersabarlah dalam memerintah Solat kepada mereka Dan kelebihan solat Di antaranya ialah Allah subhanahu wa ta'ala menjelaskan di dalam Al-Quran Inna solata Tanha anil fahsyai wal munkar Bahawasanya solat menegah daripada melakukan yang fahsyah yakni benda-benda yang keji dan benda-benda yang mungkar. Dan begitu juga Allah Subhanahu wa taala sudah mengancam orang yang yang meninggalkan solat. Yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran, "Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakum minal musallin." Ia ini orang di dalam neraka ditanya, "Apa sebab kamu masuk daerah kesakar Mereka mengatakan Kami tidak mendirikan solat Atau kami tidak tergulung Dari gulungan orang yang mendirikan solat Jadi supaya kita Mendirikan solat sebagaimana yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW Sallu usalli. Solatlah kamu Sebagaimana kamu Lihat aku solat Maka saya mengajak Tuan-tuan dan puan-puan Yang dirahmati Allah SWT Supaya mendeliti semula bagaimana sifat solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Jadi di antara sifat solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar kita contohi apabila kita ingin mendirikan solat maka pertama sekali mestilah berwudu Insya-Allah di kuliah akan datang kami akan memperkatakan tentang bagaimana sifat wudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan setelah berwudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadapkan dirinya ke kiblat Sebagaimana hadis-hadis yang terdapat di dalam kuliah ini yang akan saya bacakan dan perlu saya ingatkan kepada tuan-tuan saya akan membawakan hanya hadis-hadis yang sahih. Kerana hanya hadis yang sahih yang boleh menjamin kesahihan solat kita apabila kita mendirikan solat. Saya katakan bahawa Rasulullah SAW menghadap kiblat sebagaimana hadis Rasulullah SAW Iza salla ta'ta'a ra'asahu warama bi basarihi nahwal ard bermaksud yang mana Rasulullah SAW apabila ingin mendirikan solat menundukkan kepalanya dan melemparkan pandangannya ke arah bumi dimaksudkan melempar pemandangannya ke arah bumi ialah melemparkan pemandangannya di tempat sujud begitu juga dituntut Selain daripada menghadap kiblah tubuh kita dituntut juga supaya kedua kaki kita dan jari-jari kita dihadapkan ke kiblah. Ini dijelaskan dalam hadis yastaqbilu <Sess> bi atrafi asabi'ihim al qiblah. Baginda menghadapkan hujung-hujung kedua jari jemari kaki baginda ke arah kiblah. Jadi yang dihadapkan ke kiblah bukan saja tubuh kita tetapi juga termasuk dua kaki kita dan jari jemari kita. Mata kita bukan dihadapkan ke kiblah tetapi mata kita dilemparkan ke tempat sujud. Inilah cara-cara yang telah diajarkan oleh Rasulullah SAW kepada kita sekalian. Jadi janganlah apabila kita solat, kaki kita sebelah kanan dihadapkan ke kanan, sebelah kiri dihadapkan ke kiri pastikan ia benar-benar dihadapkan ke kiblah. Begitu juga pandangan kita, janganlah kita lemparkan ke atas, ke kiri, ke kanan ataupun tidak mengikut sebagaimana contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat di tempat sujud. Kemudian setelah kita memenuhi syarat ini, kita bertakbir. Dan bertakbir ini, yakni takbiratul ihram telah diajarkan juga oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana hadisnya, Innahu la tatimmu salatun li ahadin minan nasi hatta yatawadda'a. Fayada'al wudu'a mawadi'ahu, Thumma yakulu Allahu Akbar. Sesungguhnya, salat seseorang tidak sempurna sebelum dia berudu' dan berudu' sesuai dengan tuntutannya. Kemudian ia mengucapkan Allahu Akbar. Kemudian Rasulullah SAW apabila bertakbir, cara tangannya adalah sebagaimana dijelaskan di dalam hadisnya. Jadi perhatikan bagaimana Rasulullah SAW mengangkat tangan. Kalau kita cuai di dalam cara-cara mengangkat tangan, ditakuti solat kita tidak menepati tuntutan Rasulullah SAW yang mana baginda menjelaskan sallu kama raaitumuni usalli solatlah kamu sebagaimana kamu lihat aku solat anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yaday hazwa mankibai idza iftataha as-salah wa idza kabbara ar-ruku' wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku' bermaksud Sesungguhnya Nabi SAW mengangkat kedua tangannya, standing bahunya ketika memulakan solat. Setiap kali bertakbir untuk rukuk dan setiap kali bangkit dari rukuk. Anna Rasulullah sallallahu <Sess> alaihi wasallam <Sess> kana idza kabbara rafa'a yadayhi hatta yuhadhiya bihima uzunayh. Yang mana ia memberi maksud Bahawasanya Rasulullah SAW biasanya baginda mengangkat kedua tangannya setanding telinganya setiap kali bertakbir. Ia ini tidak melebihi paras telinga ke atas bila mengangkat takbir. Dan yang di bawah, mangkibahi setanding dengan bahunya, dia tidak di bawah bahu. Sekali lagi saya tekankan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Apabila Rasulullah SAW mengangkat kedua tangannya untuk takbir Sama ada takbiratul ihram Atau takbir intikal Erti takbir intikal untuk merubah posisi Baginda tidak terlalu tinggi Sehingga melebihi telinga Dan tidak terlalu bawah sehingga di bawah bahu Ini perlu diperhatikan Kerana cara ini adalah dituntut oleh Rasulullah SAW Sebagaimana hadisnya Sallu kamara itu muni usalli dan begitu juga keadaan tangan ataupun jari-jari tangan. Ini juga perlu diperhatikan. Kerana ramai yang solat ada kalanya tangannya dibuka. ataupun jari-jari tangannya dikangkang seperti ini. Ada kalanya juga jari-jari tangan ini dihadapkan ke langit. Dan ada juga jari-jari tangan ini dihadapkan ke bumi. Menurut hadis-hadis yang sahih Tapak-tapak tangan ini ataupun kedua tapak tangan ini dihadapkan ke kiblah. Ada pun hadis yang melarang kita supaya tidak menggenggam tangan ataupun membuka tangan ialah hadis Rasulullah SAW yang berbunyi.